Tajuk yang keempat ialah search. Search ni yang bantu kita kalau kita nak cari email dengan cepat. Dekat atas Gmail ni, anda ada this Omnibox. Anda boleh terus type dalam search ataupun anda boleh klik pada garis-garis kat tepi ni. Okay? Search yang lebih detail akan keluar. Anda boleh search daripada penghantar, from atau penerima, to melalui subjek atau perkataan yang digunakan dalam email, ataupun email yang tidak mempunyai sesuatu perkataan boleh search ikut size, ikut tarikh, ikut inbox, boleh cari yang ada attachment. Okay, macam-macam anda boleh filterkan untuk search. Okay, cuba kita try. Okay, kita boleh tulis maybe kita nak cari Pear Deck. Okay, subjek dia Google Classroom, dan cari email yang ada Google Classroom dalam tu. Okay, and then we click on. Kita boleh pilih size email kita ataupun date, maybe the last one year. Kita nak cari dalam semua, mail, spam and trash. Carilah. Okay, search. Katalah tak ada. Okay, kalau tak ada memang tak adalah. So maybe kita keluarkan the Google Classroom words. Memang tak ada ke padat dengan Google Classroom? Okay, and then we click on search. And keluar semua email-email yang daripada padat tadi. Okay. Tajuk terakhir kita ialah filters. Okay, filter ni lain sikit daripada search. Filter ni bila anda nak automate penyusunan email-email yang masuk, anda setkanlah perkara yang anda nak cari dan susun. So setkanlah from who to what, subject apa, has the words what, and then you create the filter. Dan bila anda create this filter secara automatically, semua email-email yang masuk nanti akan difilter dahulu dan disusun ikut label yang anda dah tetapkan tanpa perlu anda buat secara manual. Menarik kan? Okay, so contoh saya nak semua email daripada aaronnatasha@rsacademy.org.my. Saya boleh klik pada star atau apply the label atau forward it, delete it, never send it to spam. Saya boleh pilih lah saya nak buat apa dengan semua email-email yang datang daripada aaronnatasha. Okay, let's try it. Okay, saya nak create filter untuk semua email daripada padat. Okay, dan bila semua email daripada padat ni datang, saya nak create a filter. Saya nak pastikan kita maybe skip the inbox. No, mark as unread tak? Maybe star it. Apply the label. Apply terus label padat. Okay. Maybe I don't want to star it. Okay. Never send it to spam. Sebab saya nak pastikan saya baca. Ataupun also apply filter to 40 matching. Okay. So bila saya dah buat macam tu, secara automatically, all of my paradigm tadi telah diletakkan label paradigm. Okay, dan saya tak perlu buat satu-satu. And bila saya click on the folder paradigm, semua email paradigm saya ada berada di situ. Okay? Itu sahaja untuk tajuk Gmail Level 1. Ini selamat mencuba dan selamat berjaya semua.